Assalamualaikum. Selamat datang ke Senyuman News Production Podcast with Panji The Boss Edition. Okay, Panji, sekarang kita ni dekat Lake House Wedding Venue. What is a Lake House Wedding Venue? It's a one-stop wedding needs venue, decor, food and many more. Package untuk foto bridal pun ada juga. Kalau nak, contact dekat bawah ni, okay? Okay guys, hari ni kan Panji jemput someone special. Kita jemput someone yang what we call him Pak Andam. Pak Andam Nazri. Assalamualaikum semua. Nazrin, okay, Pak Andam. Okay, bukan Mak Andam eh? Bukan. Mak Andam dengan Pak Andam, tell me what is the difference? What do you make upkan pengantin lelaki jadi cantik tak? Definitely, Nazri sebagai Pak Andam only khas untuk pengantin lelaki saja yang mengandamkan pengantin lelaki supaya nampak kemas, cantik as in lelakinya cantik lah. Masih macho lah, ada lipstick lah, makeup eyeshadow lah, bukan. Ada sikit men's makeup tapi tak tebal. Yang pasti dia nampak segar, fresh. Tu dia bezanya Pak Andam dengan Mak Andam. And guys, okay, why hari ni Panji call Nazrin daripada Opak Andam Style? Yes, saya. Okay, how long you been doing this, Pak Andam? Tahun ni, April, dah 8 tahun dah. Correct. Alhamdulillah. 8 tahun. Okay, sebab tu, 8 tahunnya experience, sebab tu Panji call dia. Kenapa kita panggil Nazrin? Sebab kita nak Nazrin tunjuk kita cara pakai samping. Okay, why Panji call Nazrin untuk tunjuk kita cara pakai samping? Sebabkan throughout my journey as a photographer, videographer, I think sometimes I think ada pengantin lelaki struggle untuk pakai samping because dia alone, kawan-kawan dia pun tak tahu nak pakai samping. Then bila dia datang masa nikah, tak rapi, tak cantik dan tak kemas. Jadi macam sometimes kita fotografer ni kena tolong pakaikan ataupun dah sampai ni Mak Andam baru nak tolong. It's a little bit kecoh sebab kalang kabut. So it's not good, betul tak Nazri? Betul tu. Ada pengantin yang rasa dia tak perlukan Pak Andam, diorang macam confident. Diorang rasa tak apa, kita boleh pakai, kawan-kawan boleh pakaikan. Tapi cara Pak Andam pakai dengan kawan-kawan pakaikan is totally different. Totally different. Yeah. Later you see the difference. And you make you more like a pengantin lelaki lah. Tak macam jalan apa dekat rumah pakai kain biasa gitu. Dan ada bezanya antara samping raya dengan samping nak nikah ya. Tak sama. Tak sama eh? Bunga tak ni sama. Dia ada pattern juga tapi untuk samping nikah ni probably kita nampakkan kemas, rapi. Yang second outfit barulah kita ada wow sikit. Kita adakan bunga, macam-macam bunga lah kita boleh buat. Nanti kita tengok bunga-bunga kemas malam ada? Ada. Okay, like I say, kenapa like I say kita perlukan this video for you all untuk your as a reference. Kalau one day you nak nikah dan you tak tahu macam mana nak akal, because kadang hari tu you stress macam gamam, tak gemuruh. Tahu macam nak lipat gemuruh. Semua tak kena lah nanti pakai. Pakai gini salah, pakai gitu salah. So check it out, Senyum Manis Production, the video will be uploaded for your reference untuk you tengok cara pakaian-pakaian samping yang berbagai-bagai yang khas ditunjukkan oleh Nazrin daripada Opak Andam Style. Okay guys, without further ado, kita jangan lengah-lengah lagi. Panji nak jemput Nazrin atas pelamin ni, special ni pelamin untuk Nazrin tunjukkan kita a few something, cara pakaian samping untuk share for you all for reference. So basically hari ni Nazrin nak tunjukkan cara-cara yang ringkas kepada pengantin lelaki yang tak rasa memerlukan Pak Andam. So I will show you the fastest way, simple way, and ada jugalah nanti Nazri tunjukkan cara nak buat lipat biasa, ikat bunga, dan juga Nazri ada kalau yang tak perlukan Pak Andam dan rasa-rasa nak something instant pun boleh dapat daripada Nazri. That is a straight secret. Yeah. So normally something instant tu selalunya
pakai dah siap, tapi Nazrin yang instant ni special sikit. Ada cara dia, eh? Yeah, ada 3-in-1. Ah, tu dia. Nanti Nazrin tunjukkan. Nanti Nazrin, right? Nazrin tunjukkan. Itu dia pengantin kita kat atas pelamin tu. Bakal, bakal. InsyaAllah, insyaAllah kan. Okay, Nazrin, what's your first, what's your first sample, something ikatan? Okay, first time is the correct word to use? First of all, Nazrin nak introduce samping. So, kita ada, kita ada samping lepas. Normally, samping lepas ni untuk nikah. Maksud Nazrin samping lepas ni, dia tak berbengkung. Dia macam samping hari raya yang kita ada, dah jahit. So, this is what we call samping lepas, okay? And then, samping pengantin. Samping pengantin, normally, mak anda akan sediakan bengkung. So, this is the samping. And this is the bengkung. Alright? And ketiga, ini adalah samping instant Nazri yang sudah diattachkan bengkung. Is this your personal product? This is my personal product, my personal creation. Yang Nazri selalu fikir, macam mana nak buat so easy for me, for my pengantin to use the samping instant. Okay, so ni nanti Nazri tunjukkan last. So basically, kita start with samping lepas. Normally samping lepas kita pakai untuk nikah. Pengantin lelaki untuk pakai untuk nikah. So dia ada kepala dia and ada kaki dia atas bawah. So kita pakai Nas, mana kaki mana kepala? How to differentiate? Okay, okay, so, dia atas bawah ada macam pattern, sama pattern. So this is the kaki, this is the atas dia. And then kepala dia kat belakang sini is a different one lah. Nampak tak bezanya? Ada pattern ni kan. So ada bridal yang mempunyai samping tak ada kepala. So that is fine. So Nazri nak tunjukkan cara lipat biasa. Alright, lipat kemas. So kalau kita ada samping macam ni, kalau kita orangnya pendek, and samping kita labu, panjang sangat kan. So the technique, the trick is masukkan dalam, lipat ke dalam, lipat ke dalam. And one thing, kalau kita lipat ke dalam, bila kita nak gulung, tak nampak dia punya jahitan dalam dia. So kita nampak macam perfect lah. Okay, nice. So macam tu kita tengok dari belakang, kepala dia mesti kat tengah-tengah. Okay, so ni cara lipat biasa ya. Okey. Kalau ke tepi, yang ni kita naikkan sikit. Jadi kalau kita nak lipat, dia tepi dia tak nampak jatuh ke bawah. Alright, naik gini. Satu dia. Okey. Kita ketatkan, tertarik. Lepas tu, kepada yang rasa tak was-was, yang tak punya Pak Adam, okey, you all boleh pakai tali pinggang. To secure, okay, it lah, to secure it, so 24 hours tak jatuh lah, melorot. So lepas tu kita lipat begini. Nampak tak? Kita tak nampak dia punya benang dalam dia, because kita ada lipat, lipatan dalam. Alright, lepas tu kita lipat lagi. Belakang dia kita kecikkan, gulung-gulung, kecikkan. And kita dah siap. So Nazri recommend kepada yang tak mempunyai Pak Andam, kalau kita ada samping lepas untuk nikah, make sure kita lipat biasa. It's okay, pasal kita nampak kemas. Alright? So, and you tak payah nak risau nak buat pattern-pattern. Just make a simple one, will do. Okay? So, the second one, Sekejap, Nazri. Ini macam gini kan, panjang. How, panjang macam mana? Sampai ke lutut, bawah lutut, atas lutut? Okay, for actually, ada dia punya orang cakap, kalau macam ke atas ni maknanya apa? Kalau Nazri orang bujang, Nazri selalu kat lutut. So kalau something untuk begini ke, is this the nice? Yeah, this is the ideal length. Jangan terlalu pendek, cause kalau terlalu pendek, kalau kita duduk atas pelamin ataupun duduk bersila, nampak kelengkang, tak manis. So kalau kita panjang ni, bila dia duduk, just cover. Example macam Nazri duduk gini. Silakan. Kan? Just nak dia tutup kat sini, kat lutut dia. Yes. So, you don't have to worry lah. Kalau you duduk pun nampak kemas.
Okey, kan? Cuba Nazir akan tunjuk cara mengikat samping lepas yang tak ada bengkung, tapi dia akan nampak seperti kita memakai bengkung. Awesome. So, seperti Nazir kata dekat kaki dia tu, kita lipat dalam, kita lipat luar. Oh, now terbalik pula. Keluarkan. Kita keluarkan, jadi nampakkan dia punya tali pinggang dia tu. Dia punya bengkung dia tu. Tadi the first one dilipat dalam. Dilipat dalam. Dilipat luar yang sebelah atas tu. Ya, yes, saya. So, kita kasih ada lining dia. Nampakkan dia punya kepala kaki dia ni kat luar kan? So, bila kita nak lipat tu, nampak macam kita pakai bengkung. Ah, betul, betul, kan? Betul, betul. So, this is the taktik lah. Okay, seperti biasa, kepala dia ke belakang, tengah. So, ini kita ketepikan. Kalau kita orang bujang, kalau ikut kata petua orang tua, ikat bunga kiri adalah seorang bujang. Aha. Ikat tengah, duda. Oh, ikat okay. Kanan actually untuk wanita. Beza dia eh. Bezanya. So, kalau orang tua tu tengok, kalau kita Pak Andam, kita ikat tengah tapi orang tu bujang, nanti orang tua kata, ini duda ke bujang ni? Dah satu cerita kan. Itulah orang-orang lama. Tapi Nazir belajar ni daripada orang-orang lama seperti Mami Hati dan juga daripada Krisalis. Terima kasih kerana tunjuk ajar. So, I learn from there. So, kita ambil tepi ke kiri. Alright. Lepas tu, kita dah tahu kita punya pinggang size. Kita ambil pin. Kita pinkan dia. Nanti. Okey. Nampak kan? Kita dah pin. Sebentar eh. Ya, fasten apa nak tighten lah. Ketatkan eh. Pinkan. So, nampak tak ni ada lubang ni? Aha. So, yang ujung ni kita masukkan ke dalam. Okey. Masukkan ke dalam. And tarik daripada atas. Tarik ke atas. Yang kain beli ni, kita masuk ke dalam lubang ni, kita naikkan ke atas. Tu dia. Bila kita naik ke atas, tetap kita punya bengkung ni nampak ada. Still there. So, macam kita pakai ala-ala berbengkung. Ya, betul, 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 betul. Kita tarik. How much tu tarik, Nas? Tarik sampai dia habis lah. Oh, okay. Sampai kita dah macam rasa kedut-kedutan dia dah okay. Macam gini. Yang kain bilir ni, kita buat bunga. Kita lipat dia, kasih rapi. Ini bunga ni, nak kena ada skill sikit eh. Dia asalkan nampak kemas. How do you lipat? I mean, any tips? Kita panjangkan gini. Dan kita buat lipatan lah. Lipatan gini. Tu boleh ada tangan ni dah biasa tengok. Kalau kita bikin macam kerupuk. So, kita genggamkan. Kita bulatkan. Yang kain belin tu kita selit. Dan kalau ada jarum peniti, that's just to secure it. Just to secure it je. Awesome. Kan? Ni kita boleh kemas-kemaskan dia macam mana kita nak lah. So this super. Is samping lepas tapi nampak berbengkung dan ikatan bunga. Ya, tapi kalau ada pandam lagi dia kemas. Keputusan guys, you still need to practice. Jangan tu hari nak nikah baru nak buat. Ya, betul.
Betul tu Panji. Kalau boleh macam sebulan, dua bulan, kita try lah ikat sendiri. Jadi samping ni kita main, kita macam ni corakkan dia. So we have to like macam biasakan lah. Lain tangan lain bunga eh. Lain tangan lain bunga, betul tu. So this is what I mean, samping bridal, diorang ada bengkung dia, and then bada akan kasi sini bengkung. Bengkung. Eh? So sama juga kita sarung. Dari kepala dia, so dekat belakang. Kalau dia macam panjang, same thing juga. Kita masukkan dalam. Lipat ke dalam eh? Lipat ke dalam. Okay, so sama juga kita lipat gini, tapi yang tepi ni kita naikkan. Naikkan, naikkan, janganlah ke atas sangat. Okay, so kita masukkan yang ni, tangan tangan kanan kita ni masuk ke dalam ni, tarik. Nampak kan? Itu dia. Ya. So yang atas ni kita kemaskan, make sure dia tak gelembung. Pasal kita nak sarungkan dengan, kalau you nak feel secure, you just pin down here. Okay? Lepas tu kita pin dulu eh. Okay guys, yang ini a bit little bit complicated, tapi I'm sure after a few practice tak ada masalah lah eh. Nas. Yeah, senang. Actually senang. Kita kena banyak practice lah. Okay, betul. Nampak kan? Dah nampak dia punya bawah dia, dia nampak V kan? Yeah. Yeah, so nampak kedut-kedut dia juga. Sudah gini, ambil bengkungnya. Kalau samping bahagia tu tak ada pin-pin macam ni eh, kita kena pakai pin sendiri. Sini Nazi punya sendiri, so Nazi dah adakan pin. So just pakai je. So yang ni semua kita selit ke dalam. Masukkan dalam. Kemaskan ke dalam. Kemaskan ke dalam. Ni semua ke dalam. Dah siap. Dah siap. Ini pun kita boleh pakai untuk hari raya jugalah. Betul. So normally kau samping sini Nazi kata panggilkan samping Wak Doyok. Samping Wak Doyok eh? Ada cerita ke? Pasal Wak Doyok yang buat popularkan samping macam ni. Okay. So whatever it is right, so far right, apa yang Nazi dah tunjuk kita, 5 minit dah siap dah pakai. Kan? Senang aja. Kalau ada bengkung lagi senang. Itu dia. Okay. So the second one yang berbengkung normally pengantin selalu nak ada bunga tan sanding. Banyak cara nak buat. So the same thing, make sure belakang kita, kepala ke belakang tengah-tengah. Same thing, kita gini, kita angkat, kita gini, tarik tepi ni seketat. Ni kita dah gini kan, kita yang tangan ni kita angkatkan. Kita dah angkatkan, nampak kan dia ni. So kita pakailah bengkung. Guys, you notice that every time sebelum Nas pakai, dia make sure that belakang tu is betulkan. Yes, betul. Dia kerana bila kita jalan, bukan orang tengok depan je. Kalau kita jalan ke depan, orang tengok belakang. Betul. So, kita nak kena make sure yang kepala dia make sure tengah-tengah lah. Sempurna sikit lah eh. Semono sikit lah eh. Sebab Panji pernah tengok yang kepala dia tu pernah ada pengantin ke depan. Itulah salah dah. Kita kena emphasize, because to normal people is normal. Betul. Diorang tak tahu kan? Yes. Tapi kadang-kadang budak-budak zaman sekarang ni, diorang main lagau je. Actually something kena, is a traditional pakaian kasut, kita kena pakai proper lah. Exactly, betul. So that's why kita buat this video.
Kita share tu. Ni bukan sembarang share ni. Nazif share ni dia punya jenis secret sikit tau. So you guys, okay, belajar, learn. So yang kain atas ni sama juga. Kita buatkan bunga. Bunga pusing-pusing-pusing. Kita bentukkan macam bunga. Kita dah siap. Tu dia. Ya. Kau tak nak buat bunga, nak buat simple, kita buat persegi. Masukkan gini, lipat dalam gini. Gini masukkan dalam. Cantik juga. Ini Nazi namakan the simple lah, dia macam bakal gitu. Bakal, bakal, ya. For guys who do not want, don't like bunga-bunga kan. I think this is a good alternative. Yes. Yeah. So, terpulang lah. Kadang-kadang kau nikah tu, kadang-kadang pengantin nak bunga. Tapi kita suggest, okay, since kita ada baju tradisional, kita akan buat bunga. So, yang nikah ni, kita buat something different. So, dalam gambar, ada nampak lain. Beza dia, kan? Yes. Yeah. So, this is one of them. Okay. And yes, this is look so simple. Simple kan? Yeah. Ni nak buat bunga pun boleh. Macam-macam ni lah kita boleh buat. Tu dia. Tapi jangan lupa pin lah. Secure it nanti. Kalau tak nanti bunga kembang malam jadi bunga kembang kucuk. Okay, cantik. You see? Kan? Simple, sedap. And only take less than 10 minutes, 5 minutes. You 5 minutes, 10 minutes. Okay lah, kau nak lagi kemas boleh take a bit longer lah. Introducing instant something 3-in-1 Opa Andam style. Okay, pasti ada yang dah tengok video yang Nazri keluarkan di Facebook, cara-cara memakai instant something Nazri. So kali ni Nazri akan tunjuk in detail. Okay, okay. So bila dia nak beli ni kan, dia you tanya tak, so dia punya something will be padan dengan baju dia orang ke macam mana? Okay. Or any something can pakai dengan baju any, baju colour. Okay, for Nazri always recommend pengantin beli yang songket hitam mas, kerana hitam mas pun kita boleh pakai untuk nikah, untuk boleh pakai untuk air raya. So hitam mas ni dia kena dengan banyak colour baju kurung yang kita ada. So kita tak perlu beli samping, kita cuma perlu beli baju kurung saja. So warna kuning, warna hijau, semua kena dengan samping songket mas hitam. So tu pulang pada pengantin ataupun my customer, ada yang nak colour biru, ada yang nak colour hijau, ada yang nak colour putih. We also can, tapi not much of colour baju kurung diorang boleh pakai lah. Lepas orang dah okay dengan corak samping tu, barulah Nazri jahit. Nazri sendiri jahit, ya. Dia jahit sendiri tau. Nazri jahit sendiri, ya. And not to worry, kepada abang-abang yang badan kurus ke, badan sihat ke kan, samping instant Nazri ni, the free size. So it's from S to XXL. XXL. So semua boleh pakai lah. Kalau boleh satu ni, satu keluarga je, boleh tukar-tukar lah pakai. Okay, so Nazri tunjukkan. So, why I call it instant? Because bengkungnya dah dijahit dengan samping. So, kita tak perlu nak ada tolongkan ambil bengkung tu, tolong sarungkan semua tu. Tak perlu, kita pakai sendiri guys, okay? That's why you call it 3-in-1. 3-in-1, and that 3-in-1 ada maknanya, Nazri tunjuk yang satu dulu, yang first dulu, okay? Seperti biasa kita pakaikan, kita sarungkan samping ni. So yang ujung ni, yang dijahit dengan samping, kita taruh ke tepi. Okay guys, taruh ke tepi kat pinggang kita. And kita lipat. Macam Nazri ni badan berisi kan, dia just nice kat tepi sini. Okay. And samping Nazri ada dia punya kepala dia. So make sure it's tengah. Okay. So kalau macam badan Nazri, Nazri tak perlu nak just nice bila dah lipat biasa ni, dia macam ini je. Tapi kepada abang yang yang badan kecil, definitely you all ni pakai mesti sampai kat belakang. Don't worry. Yang lebih tu kita lipat dalam gini.
lipat dalam gini. So dia nampak di sini kan, nampak belah dekat sini. So kita kemas-kemaskan. Lepas tu kita pinkan. Dia dah ada hook and everything eh, Nas. Ah, dia dah ada hook. So bila customer beli ni, Nazi akan jahit dulu dia punya hook dia. Dia punya dalam dia tu baru dia orang jahit sendirilah. Ah. Okay guys, nampak? Tu dia. Yep. Nampak. Okay. So di Nazi panggilkan lipatan biasa. Lipatan nak nikah pun boleh, nak pergi sembahyang raya pun boleh kan. Asal nampak simple. Simple. Yeah. Ni macam orang biasa selalu pakai kan. Ah. Okay. So yang kedua, kan ada tiga. So first is this one. The second one kita panggilkan lipatan buat doyok. Okay. Kita dah bila dah ada pin ni, tak perlu dah buka-buka balik. From here kita dah boleh buat. So kain yang belen yang ada yang kita lipat dalam tu, yang ni kan, kita masukkan dalam bengkung yang kita dah balut ni. Selitkan bawah. Selitkan, naikkan. Dah jadi guys. Tak perlu nak, tak perlu nak apa, nak buka-buka lagi. You need to pull up in the middle. Okay. Kita tarik, kasi nampakkan dia punya kedok-kedok dia rapi. Tengah ni gini. Kan? Sekejap eh. Nak kena mute. So yang kain, kain beli ni kan, kita lipat ke dalam. Okay guys, this is ikatan wak bengkung. Kalau you nak simple, you nak ada sikit design on the samping, just go ahead, just do like that. Itu dia. Alright. Simple, tidy, kemas. Alright. Cantik. Okay. So, this is yang kedua tadi tu, we call it wak doyok. Yang ketiga, daripada sini, kita tak perlu buka lagi. Oh, sini. Pergi yang ketiga, ikatan bunga. Ah. Yang kain bele ni, kan yang ada kat atas ni, kita tarikkan lagi. Naikkan atas. Atas. Tarik, tarik, tarik. Alright. Yang Nazi cakap, yang bengkung yang di atas kat tepi tu, kita naik ke atas sikit. Kita naik ke atas. Nampak tak dia punya V kat bawah dia tu? Kan? So, dah tarik. So, kain bila ni, apa yang kita perlu buat adalah kita buat bunga. Bunga lagi. Okey, kita dah siap dah. Okey, itu dia 3-in-1 something. So tadi yang first punya lipatan biasa, the second one is lipatan wak doyok, dan yang ketiga ni, yang last one is lipat bunga. So something 3-in-1 daripada Opa Andam Style. Opa Andam Style, something instant daripada Nazwin guys. Yeah, so quality something ni, this is 100% songket asli tenunan Terengganu. So it's a bit pricey, it's $180, siap bengkung dengan pocket square. So you boleh pakai untuk nikah, you boleh pakai untuk hari raya juga. Dan quality ni bagus dan dia tahan lama lah. So kepada bakal pengantin di luar sana yang tak perlukan Pak Andam, Nazi nasihatkan kita, kalau boleh kita praktis ikat samping. Then you can always look at the video that I show you. Lipat biasa is the best recommendation. So you tak perlu risau kalau you seorang. And kalau you nak lagi kemas, lagi cantik, lagi rapi, you can always hire Pak Andam. Not only me, you can always ada Pak Andam di luar sana yang akan tolong anda mengikatkan samping anda. Dan nak ikat samping, kita juga jagakan you punya
appearance penampilan. To make sure that you nampak cantik. Betul. Kenalah dengan you punya pasangan you lah. Pasangan you ada mandam, definitely you ada pandam. Kalau you boleh, I mean, if you hire a very good photographer, videographer, apalah salahnya sikit untuk pandam kan? Just also, this is also for you, for yourself, pasal you pun nak kena nampak cantik juga. Betul. Terima kasih. Itu dia, something daripada Opa Andam Style. And hari ini kita bertuah sebab kita dapat belajar berbagai-bagai something untuk pengantin, bakal pengantin lelaki khususnya, untuk use this video as a tutorial lah, untuk reference for you untuk pakai masa nikah. I'm sure some of you do not want to do this. So the best option is to get a pandam. Betul Nazrin. Yeah, my recommendation is to get a pandam. Kerana bukan sekarang saya pandam, awak nak kena main saya pandam. Tapi it's for your own good also. Kerana adanya pandam ni, kita tolong, kita assist pengantin. Just imagine that kalau you tak ada pandam, you terkial-kial dengan memakai baju bridal. Betul. And sekali tu dah masa dah suntuk. Macam mana tu? Tapi kalau ada pandam, kita will keep track of our time to make sure that you are ready, semua dah siap and out to go on time. Yeah, you don't have to worry about anything. Just smile untuk masa nikah, that's it. Yes. The rest will be, even though you all got best man, sometimes best man got other thing to do. So your pandam will be with you 24 hours. Masa yang nikah lagi lah. Betul. Yeah. And then macam you kalau berpeluh, gemuruh, muka berminyak, siapa akan tolong? Pak Andam. Pak Andam juga yang akan. Pasal kita Pak Andam ni, kita akan perhatikan you all di depan pelamin. So kalau you macam berminyak sikit tu, kita quickly go up, stop the photo, and then kita touch up sikit. Yeah. So that bila gambar keluar, you nampak cantik. Muka taklah berminyak. Yeah, dua-dua cantik. Dua-dua dalam gambar. Nice. Kau ada yang berminyak, ada yang songkok sengit. So kita kena stop. Tapi kalau ada Pak Andam, all this kita senang je, kita shoot je Pak Andam. Okay, dia nampak sengit, songkok sengit, pakaikan samping atau duduk tak betul, duduk kentang sangat, dia akan tegur. And tanjak, selalu pengantin pakai tanjak, selalu salah. Yes. So adanya Pak Andam yang berpengalaman, kita akan pakaikan cara yang betul lah. Okay, so, Nas. To viewers out there, nak contact you, nak get in touch with you, what's the platform that they can go in? Okay, boleh add me di dalam Facebook, Mr. Gentleman Go Groom Stylist. That is my Facebook. Kalau nak Instagram is opa_andam_style. Opa Andam Style. Opa Andam Style. Yes. Contact number. Contact number boleh, can hubungi straight away directly to me di talian 8228-2412. Okay. And you boleh nampak lah our signature. Our signature is Iglonema, ikatan samping ala Sultan Brunei Darussalam. That is our latest. Only Pak Andam, Pak Andam saja yang buat tu. Ah, yes. check it out. Okay guys, thank you for watching us. Thank you Nazrin for coming over and share. No problem, I love to share. Thank you for watching. And just continue follow our Facebook for New Manis Production. We'll be getting more of sharing from a lot of wedding bosses. That's why kali ini podcast with Panji, the boss edition. So kita akan panggil all the bosses yang related to wedding untuk kongsi dia punya pengalaman, tips and macam-macam lagi lah. For now, share, like and share this video. It's so nice. Yes, a lot of people boleh benefit from this tutorial lah, we call it, right? Betul. Nas, okay, Nas, last word for people out there. Terima kasih Panji kerana sudi menjemput Nazri for your recording ni. And I'm love sharing whatever I have, knowledge I have. So I hope you it brings benefit to you guys, okay? And yang penting jaga kesihatan, ikut SOP. Be safe, stay safe. Stay safe, yeah, betul. Okay, Assalamualaikum.